Dan kami telah mendapat penjelasan daripada KSU Datuk Madinah yang sebenarnya telah mengakui kelemahan-kelemahan yang telah berlaku dan beliau sendiri telah mengetuai task force dalam Kementerian Pendidikan untuk menyiasat dan juga membuat aktiviti susulan pembetulan ya. Terutama dari segi pematuhan kepada kontrak kawalan, juga pematuhan kepada perolehan oleh kementerian, ya, sistem perolehannya. Weakness in contract management. Yeah, for example, uniforms. For example, age-wise, they only supposed to employ people who are below a certain age. But they employ people who are older than the maximum age, you know. And then they, in terms of the security clock, so improper records, improper payments, meaning that sometimes the contract says you must provide 2 guards every 12 hours. Sometimes there's only 1 guard, but you claim for 2. Kami maklumkan bahawa selama 41 orang pegawai dalam kementerian daripada peringkat negeri ke peringkat daerah. Ia telah dikenakan tindakan tata tertib, ya. Dan kami juga bertanya apakah bentuk-bentuk tindakan yang akan diambil sekiranya mereka yang terlibat didapati bersalah. Ya. Di antara tindakan yang akan diambil adalah turun pangkat. Salah bukan naik pangkat, turun pangkat, potong gaji dan sebagainya. Jadi beliau memberi jaminan tadi kepada PAC bahawa perkara-perkara tindakan akan diambil, tindakan berat akan diambil kepada mereka-mereka yang telah didapati cuai dalam tugas mereka. School headmaster is supposed to verify, make sure that the records are complete, and then pegawai pendidikan negeri or daerah, they're supposed to basically also verify the claims before they pay, but they actually paid. So these are the officers yang kena ambil tindakan lah oleh kementerian, 41 of them. Security officers? No. Pegawai pendidikan negeri, pegawai pendidikan daerah. And also guru besar lah.